D'accord. Alah, tadi aku pergi bazar sekejap. Then after that okay lah. Tak lah, tak okay. Bukan kecil, mahal. Right, semua $10 plus. Tak lah. Aku makan yang apa aku suka je. Oh, aku nak panggil ni. Tak boleh, tak boleh. Jap. Okey dah. Kau boleh. Kau invite je. Is it? Hey, it's Vincent. Joining. Jap. Okay dah. Dah memang beli jual apa? Dah lama? Ya. Right then. Stand by for your target locations. Damn. I'm sending you surveillance images of the gangs we're heading. Get a good look. Oh. Okay. I've got a few reports here about some gangs in the area. All of them carrying illegal weapons, armor, and masks. Going. You decide who the lucky criminals are today. All we need is one cache of weapons and one stash of gear. Whomever you choose to raid remains your choice. Just be sure to leave the weapons, masks, and armor that can't be traced to us. Alah, nak kena panggil kereta lah. Bodoh main Vincent main kereta. Tak shut up. I'm on the clock. Yep, memang licin lah dari dulu. Tak, aku tak tahu nak pakai kereta apa. Oh, okay. I'll get there as soon as I can. Kita aku. Okay. Dalam game I got stuff to do. Dah. Tada. Tu dia. Sure. Bukan Q5, sure. Cadillac. Ni kalau American aku my favorite. Sure. Pokai jack. Jadi ni kita kalau cheap version is tak. Kalau cheap version is Kia Carnival. Yeah. It's just the cheap version. Sakit, Mat. Oh, kaki select ah. Oh.
Не, не. Качи не. Каку? А, ну-ка. There should be both weapons and gear. Ni apa saya ambil kereta? Steal a bag of gear. Oh. Open the trunk. Oh, open trunk. Ah, trunk. Oh, ni ada. Deliver to. Once you're satisfied, I strongly advise that you move everything to the lockup. Kena duduk belakang eh. Just to be clear, we need at least one set of equipment. But you don't have to stop there. If you wanna pay each target a visit, aku replay tau, jangan main. Tak tu, ni lah, pergi HS. Pergi. Aku bayar $20. Aku bayar $20. Tak, dalam phone ni taruh mandi, Jack. Mandi, Jack. Habis lah, bayar $20 lah. $1 million plus ke $2 million? Tak tahu lah. Aku rasa nanti GTA 6 sama. Takde, aku tak nak beli pun. I don't know, but I don't want. Kenapa tak worth it every free kereta? Oh tak. Nak pergi B ke C? Ha? Habis... Dah habis lah? Habis? Oh. Per person. Oh. Betul. Dah tak ada lah. Dah tak ada. Haa, NTC dia aku tak tahu. Aku pergi Sheng Siong. Sheng Siong punggul. Habis. Tak ada. Tak. You need something, huh? One of your rides? Let me know. It's coming at you. Legit tu. Hello. Allah. Aku tengah apa tu? Ah! Tak, tak. Tengah cari benda tu. Wime. Kau tengok first person jap. Tengok kanan. Oi! Ini nak free money je dia ni. Apa?
Yalah. Two time RP. Belum. Okay, dah. Boleh lah. Tapi boleh lah. Kau kena pergi setting PSN, then after that go sound, then you go audio output, then output to headphone. Kau just taruh voice chat audio je. Okay, possible getaway vehicles at these three locations. I'm sending surveillance images to you. These are potential targets. Kita apa ni? Now remember, these are the same groups from whom you may have acquired your equipment. If you return to one of them, they'll surely be ready for a repeat offense. You know how this goes, so I won't waste any unnecessary time. Which group is the lucky one this time? Okay. Yeah, they say we live in flyover country. Dah, aku dah set lebih. Allah. Bayar lagi. Pergi yang yang garage tu, yang dekat kapak. Oh. Kau kena pergi yang tu, yang how HSW tu. Yang LS yang LS custom tu lah. Yang ni, jap. Aku pingkan kau yang kat sini. Yang ada. Yang ni, yang kat sini. Yang LS custom yang ni. Yang kapak ya kami tu. So, padahal baru berapa bulan je kata. Aku nampak tapi like tak nampak benda. ni ada ramai orang ke sini? Mana sih? Tapi ni ada. Tadi ada. Kalau ikut gambar? Oh.
Padahal kan daerah sini tu tau. Kata apa? Kita try. Apa sesuatu asa? Bunuh asa. Siapa masuk eh? Oh. Hey, Vergon, I want to tell you something. Apa yang ada? Bujulah. Boleh? Go. Ting. Jap. Mana yang dekat? Biar. We're not in any rush out there, so feel free to pay the other gangs a visit and evaluate their cars too. Drive it down. Demo. Bug lah kira kan. Oh. Oh, Cadillac ya? Oh, bukan suka eh? Ini bukan suka ya? Ini suka. Ini Ocelot Jugular. Boleh lah. Jugular. Macam nak keluar ni? Nak keluar. Oh, okay. I see it. Puta madre. Oi. So, this is the car. This is the car you use. Alright.
Wheel dia tak lawa. Ring dia. Double 07. Oh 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 oh. Macam iyalah really. Terus macam ni. Oh. Tayar dia je. Why? Tahu. Tak, aku just nak shoot dia per tayar je. Sial lah, terbalik. Balik, yeah. God. Hahaha, thank you AI. Bodoh. Shoot tayar dia je. Dia tak boleh buat apa, tak boleh kejar. Oi! Haha, sorry. Break dia tak bagus. Here for the magic touch. Let's go. Tak apa lah. Tak cerewet lah Jack. Kedek kedek. Pom. Kereta Vincent lah. Tak. This car should provide all the means necessary for a perfect escape. Blue blue. Eh tak blue blue. Sorry. Oh, leave it here. There's three points. Dapat 39k ni. Maybe the heist aku tak dapat. Ada chance.
Ada lah. Sekejap. Kena aku panggil lah. Pergi mana? Pergi yang kat Vincent lah. Okay, kereta aku kat belakang. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Valkyrie ke Savage? Valkyrie ke Savage? Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield. Okay, we trust you'll be happy, sir. How? How Lian? Oh, kat luar. Oop. Oh, it's not Valkyrie. Shit one. Took the wrong one. Aku tak tahu GTA ni. I took the wrong one lah. Dari dulu ah. Oh, is it? Oh ya, dari dulu ah. Oh, tak boleh ambil yang Savage. Savage yang kau ingat yang heist, one of the heist yang kita kena shoot down snipe dari jauh tu. Ah, yang tu lah. Vehicle tak guna kan ni. Savage yang oh, what the hell. Yep. Savage ni slow. Savage ni fast. Lagi laju. Valkyrie slow. Ni ada Chachi ni. Chachi. Malas. Ni one mandi ke? Kau attack lah. Better. Kau mandi ke apa? Mandi ke yak ke apa? Kau buat toilet bilang dia. Ada cana. Nanti. Relax. Relax. Tadi dah buat dua. Ni dah reply ni. Baru habis cuci kipas. Baru habis cuci kipas, Mat. Gamingnya kipas, dia kata. So this is the last setup lah.
nampak dekat TikTok dia kata one of these buildings still haven't under renovation. Ni. Aku nampak aku send one. Ni. Ah, sebelah kiri. Tak tahu aku nampak tu kat TikTok. Mana? Worth out of that guy's hacking device. Well, we're getting his money's worth. They'll know we've infiltrated his system, and they won't let it slide. Remember, if we want an accurate location, we need to hack all the vans with the same signal. If you see a uniform taken, you might as well buy some time by playing the part. Plus, it's a rare chance to express your theatrical side. Hello. Father, yo! Hello. Boleh ya? Guess what? I've got a bruise on my right leg. Don't worry. These drivers won't realize this is part of a master plan. Oh. They won't call it in. Wait, what? What's in it? Huh? Oh. Aku rasa aku set passenger kot. Cuba. Member down. Tell me one mission without killing people. Yeah. Bunuh dorang apa? Question: can you stealth this operation? If so, we can hit the factory without them suspecting a thing. Just disable the vehicles, find the key card, so, just bunuh dia. Aku tak tahu, aku ikut kau. On the other hand, you can go in guns blazing. You'll be blowing your cover for the final raid. Oh, no. If that's how you want to do it, go ahead. Tapi masalah. Okay, dah, tengah buat ni. Aduh. Baik. Ni macam mana nak bunuh dia? Bodoh, what kind of mission is this? Macam Ash,
Super Duke baru apa? Yang 1390 54,000. The what thousand? 54,800. Tak tu kalau termasuk COE ke tak? Tak, tak, tak. Ya, yeah, it's before tak. COE, ya. Yeah. Before COE. Maaf. Eh, retail price on the shop. Yeah, whatever. Cok, tak boleh hajar. Tuk, tapi bagus tu. Kau beli dari dulu kau dapat tag pack dengan free after COVID itu tu. Kau tak nak eh? Di Akram Hovik tu? Tak nak, Akram Hovik tu. Yalah, $2,000. Locker dekat sini ya? Oh, ni grab a drill. Where you gonna go now? Oh, really ya? Alright. Oh, is it a locker kau korang kena drill ni? No, no, no. No, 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 no. No. Jangan mati, ingat sakit. Oh. Yang hijau ke merah? Oh, okay. Go, go, go. Ni dah macam high soul. Kosong. Oh, sebelah pun ada lah. Oh, tak, I mean like, aku ada dua. Eh, aku harap aku kena ban lah. Mana? Entah. Two expert ke? Two expert ke? Tak lah. Main je lah. Hai. Ini bobo world tu. Memang kencing ke kita? Eh. Kencing orang tu. Apa kencing ni? Dah lah lambat. Boy. Aku dah cakap apa? Midnight? Tak ada. Bukan masalah aku. Tak. Ha? Balik siang habis? Pon 12 apa? Tipu. Nah. Kau yang tipu. Korang. Wan tipu sewan. Cuba tipu. Ni aku mikir dekat sini. Okey, tak apa. Truck have been sabotaged. The CCTV been right. Nak kena hantar. Okay. Kasino lagi lah. Oh, dia nak all out lah. Shoot my favorite. Oh, dia nak all out lah. Ni juga tergalak lah mak. Ni masih haram kalau main blackjack. I mean just a game lah so. As they said, I mean in this game already dah haram. We killing people. Dah mencuri.
bukan. Siapa nak pergi download Black Ops 2 sini? Cock box. Macam one bad shit. Aku dapat 51,000. Oh, sedap. No more already what? No more already what? Yeah. Huh? Ada lah problem dia kat dalam. Yeah, internal problem. Dah. Mana aku reject? Tak, boleh just invite. Dia boleh invite dari party je. Party. Total body. Farid Kamal. Selalu. Betul lah pantai. Selalu. Aku tak boleh join. Ibarat lagi. Oh, you going out lah? Go where? Hah? Go to? Ya lah, gimana? Ada weapon cash. Cash. No, you go out again. Go where? Oh. My G. Sheesh. Oi, masuk lawan. Wow, what a landing. Ada 4 million ni. Okeylah. Eh, tunggu jap lah, aku nak pergi main. Apa korang tak open? Korang tak open session main ni eh? Mana ada, kita invite apa? Apa? Aku tak tahu what's happening. Aku pakai yang shoot ni tu lah. Invitation dia. Aku tak boleh pergi start game.
Venga, Joel, vamos, vamos, vamos. Dale, Joel. Mira. Tak nak orang lain. Macam ni. Tak lah, aku tukar lah. Ha. Tak ada. Dia offline mode? Hmm. Apa? Kenapa besar apa otai? Jangan cakap aku. Orang kaya kan dapat port in. Dia baru keluar dia beli terus. $18. PS5 slim. Apa sitan. Belum lah, aku buy this Friday. No, by Friday Uncle Rizal kasih. Aku dah bilang dengan Uncle suruh pasang balik. Habis cakap apa, kasih lagi 10 hari as of starting bulan puasa. Ada aku bilang by Friday nak dapat result lah. Tapi Friday malam aku masuk JB lah. Balik-balik lah. Aku pun nak call tu aku anukan pairing. Okay, masuk. Bukan Januari, ni selasa. Jadi masalah aku kena turun tempat aku lah. Ha? Barang-barang siapa nak pergi call? Apa sebegini? Tapi untuk kau dua kali saya nak jalan. Mari balik dia. Haa. Otak kau. Buat je kat rumah je, senang je. Oh ya, tu lah. Nak angkat tu lagi. Rumah dia mana ada multi story? Kan open kapak. Bawa blok lah. Bawa. S-lock okay. Inverter S-lock. Kau buat lah. Cik lah kau ni. Baru lah. Agak pingsin tu. Tak boleh lah. Kalau lambat-lambat aku pergi makan dulu, Syul. Tak tahu lah, GTA things lah bukan aku lah. Just kau. Aku sekarang tengah loading dia tadi. Tu magnet-magnet ni dah kena ban tu. Cakap aku tukar for GTA tu, saya tak boleh main. Lunch. Aku punya loading menu tak ada tu. That's just the, kau tu aku kat atas langit. Ha, aku cakap. Aku jinx baru masuk. Apa yang aku masuk public lobby ni? Oh, fuck. Tahu lah. Lagi pro lah rasa. Masih match lah eh. Syuk. Hmm.
aku tak masuk. Oh, jadi loh. Aku satu ni dah melancung. Dah. Kiel. Tu belum tahu. Memang aku ajak bulan 5 pergi. Korang nak? Thailand lah. Hujung bulan 5 kan? Ni akan patah orang lah. Tak lah, mereka semua naik motor. Ambil je ajak kami. Era comfort on tu. Bodoh, rumah sebelah-sebelah pun susah lah nak jumpa dia. Ya, like nak habis. Can say sebelah. Few blocks je lah. No lah, like 100 plus je. Cut. Aku nampak. Ni lah orang famous ni, susah nak jumpa. Banyak orang. Ya, padahal kita dah pernah keluar sama-sama tau. Ni era yang kita dah pernah keluar apa sama-sama yang kostik meh ni. Kita tak ingat lah. Dia bawa FZ ke? Oh, tak eh. Dia tak ya. FZ. Dia bawa FZ ke dulu? Bawa. Tak nak buang duit je. How you doing in that box? Shafiq. Nah. Dia dah ready dulu. Should I have had air holes? Club twice if you're in trouble. Tumbuh tu dari Syakir. Okay. Dari budak pasir dia juga. Dia take over kawan. Jual kedai. Malam eh. This is it. Good luck. Tak, dia jual kedai lah. Jual kedai. Okay, two targets. The cocaine and the loot inside the safe. There's plenty of both, but the same can't be said for Tom. I advise you to split up. If you want to refresh your arsenal, don't forget the extra equipment you acquire. I've arranged for it to be left in the dumpster to the rear of the factory. Watch out. Siapa trigger ni? Pendejo. Aku. Sama lah. Puta madre, puta. Kokaina eh? Kokaina. Tapi yang Syafiq tu dah dia cakap apa? Motor tu stress juga kan? Eh, Sangki Syafiq? Halo? Tak. Ah.
Klima. Klima. Kuasa dua motor besar saya. Oh damn. Cyclone man. Cyclone man. Ah tu buat tu. Payahlah. Tak bingkuk. If you're satisfied with your haul, help locate the safe. Kalau aku pun kalau orang Melayu pun tak sanggup dia nak nak clean ingat. Saya raya pun nak dekat tu. Sana lah. Payam ni. Eh. Apa? Apa tu campak? Itulah. Aku campak molotov. Eh. Okay. Aku campak molotov. Then what? CDC. Gi yang kat kuning tu eh. That's it. Nowhere to escape now. Belakang orang. Apa yang dia? Oh, eh. Nombor apa? 195145 Ah, jangan rompak ni lagi. Kokaina, kokaina. Okay, they mobilized on the comms. Sounds like they're about to shut down any. Like, yeah, I'm just like. Oh, my God. I need some help out here. Yeah, mate. Mayday, mayday, mayday. Boom. Gini. Oh ya. Mabuk. Gini ya dia. Gini. Masih wondering ni yang Civic ni ke tak ni? Eh? Hai? Balik Jugular, tak? Jugular. Ah, aku dah. Puh. Ah, Michael dapat pornografi. Lep, man. Lep, man. Ni Syukri, man. Ada. Ada yang ok ni. Ini badan aku. Ya, shoot. Shoot ke makanya. Buta lu. Kau dulu buta lu. Ini drive drive drive. Kali train kat depan. Woi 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 woi.
betul-betul train datang. Pup, aku salah ada polis. Mana man? Call for the older stick man. Engine dah sengit je, engine. Tahu untuk repair. Tuh. Yeah. Ada dia Syafiq baru nak ikut aku pergi kedai, aku macam ah, tak apa kau. Aku tengok dia dah sayur macam tak apa aku pergi luar. Tiga orang dia tu aku terbuat dia dah jadi. Aku nak pergi motor. Mana? Dah siap buat top overhaul. Pagi ni dekat ni tengok 500k ni. Charging. Now remember, as far as I'm concerned, you can hit that factory as often as you'd like. As long as you're giving me reasons to keep looking the other way, I'm happy. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the LSPD are also improving. Just got these babies in, fresh off the line. Guess okay. What wanna... Until next time, well, let's disassociate. RM50,000 je. Ya, yeah, dah boleh beli Cadillac lah. Mana penthouse? Penthouse lah.
Maybe times 2 is kau dapat 25k kot. Before times 2 is 25 200 250k tu lah. Is it? Ni one berpasal lah. No, kau just go to the party me chat. Yang ada nama aku Wan ni semua. Itulah. Then kau pergi all yang sebelah 3 dot tu, kau invite game. Itu is kau kena earn 5 million from the clothing bell. So baik kau kena buat like 500k times how many. Kau kena buat 8 times. Tak, kau kena pergi yang tak apalah, aku buat je lah. Okay, okay, aku send kau. Budak recruit ni yang masalah. Tak nak kasi kau tu. Ni, kau tengok ni. Aku dah send. Aku dah 4.1 million. Jadi kau tak ada, ada 6 mil dalam di spend duit on kereta. Apa yang aku ada 300 ribu lah 300k. Kenapa yang tu aku send? Tu je lah. Oh, oh, patch. Aku ambil MT10 lah. Eh, sure lah. Kereta apa ni? Shit. MT10 pasang box, pasang side box. Provide the Thailand. Oh, series. Oh, ni Siri me kakak. Spin the wheel. A reminder to our VIP members. I might. Take advantage of our luxury valet, limousine, and helicopter services. Alright, time to cash in that money. Tak ada. Tak boleh. Bukan yang kau dapat apa-apa pun. Aku dah try. Tak dapat. Tak. 50. Alright. Time to cash in that money. Become cheap. Aku. Korang nak main Blackjack ke poker? Pasal poker pun banyak tu. Aku
Boleh. Nak tukar je. Ni wan, cepatlah. Kau ni lambatlah. Bagi screen the wheel lah pantat. Dia mana kisah? Oh ni terikat poker lah. Okay lah. Tak boleh dengan baju lah. Okay, chips boleh. 15,000. Okay. Tak main lah, kita tengah tunggu lah. Minum dulu lah. Panas pantat. Gil lah. Tak boleh eh? Ha? Boleh lah. Tak boleh lah. Kau kena pergi kanan. Kanan lah. Picit kanan. Betul tak? Budak ni. Picit right. Picit okay. Right. Apa yang setup? Setup table. Dah? Aku boleh pour untuk kau lah. Dah, aku dah pour. Amin lah. Yam seng. Bismillah. Lagi. Okay, jangan buat apa-apa, aku buat je. Hey. Hey. Kau pergi X. Puan tuang eh. Nyam seng. Jap. Dua shot dah. Aku dah tiga lah. Tiga? Four pun tu. Jangan. I'm rich and I'm fabulous. I'm saying. Kau mesti collapse eh? Sekejap lagi. Box. Aku set. Wow. Kotak. Minum dulu, kau minum. Satu je ketua. Kau minum dulu. Tunggu kau lah. Sebab aku tak ikhlas. Minum lah. Ini dah boleh dulu eh. Jap. Jangan buat apa-apa. Hey. Yang penting. Lash. Kamu kolaps. Kamu kolaps. Jap. Okay. Oh, banyak dah. Lash. Cheers to the drivers of England. Drivers of England. Tak tu? Umi cakap je. Alright. I can walk straight, you know. Whoa. Here's my poker. Ash datang je tengok apa si aku orang. Dia berbidik dia tapi lambat lah 5 minit dia. Tom Connors here. How can I help you, sir? Now that we can do. I'll have some of our finest bubbles with you shortly.
Jom. Sabar. Nice to have you here, sir. And now your bets. Your bets, please. Dah start dulu eh. Sabarlah, aku tengah datang ni, tengah lari ni. Sabar. Back for some more. Looks like the fun's already started. Right. One. All bets are closed. It's time to play. One terus takut eh, tak nak taruh pay plus eh. Apa ni lah? Susah. Dia punya dapat plus ni. L2 tengok. Woo! Okay, down. Wah, aku pun shit lah. Tengok ah, kalau dia ada king dia. Nampak. Dia ada queen. Dia queen diamond 6 dengan 3. Satu. Dah, korang menang. Apalah. Oh. Kau menang. Pukul lah. Would you like to go again? Tapi pay plus play a part also. And now you're back. Kau nampak lah. Aku rasa mabuk kereta aku. Your bets, please. Ber, taruh. Huh, nice. Sebaik aku letak. Ya, aku menang. Dealer wins. Aku repair. Win for the dealer. Oh, pas aku repair. Oh. Another round. Menang 6. So pas apa plan dia? Time to send in your bets. Ni aku ter. Play plus, kau kena taruh closed. Banyak. It's time to play. And now your bets. Uish, sedap ni. Wah, kalau kau punya tu speed kau ada, kau ada queen dengan king ke? Tak. Yeah. Kalah. Dealer wins. Kau tengah ya nak kena. Dua dah. Your bets, please. Okay, bets are closed. Let's begin. Oh, buat nak saya nari dapat 15 order. Oh. 5.5 sampai 5.5 sampai 10. Aku dapat 107. Win for the dealer. Aku tak. Apa yang kecil-kecil 6-3-3. Sialah, aku lost. Tapi ada pair tu. Oh, aku tapi pair kecil. Pair dia kecil. Pair pooks betul lah. Tak cakap kuat-kuat. Dia tak payah cakap kuat-kuat. Kau masuk. Shoot, nak kena macam video tu shoot. All in all out. All in lah, all in ni.
tak esok tadi pagi send aku video. Aku tengah tidur saya. Your bets please. Come on, come on, come on. Ooh, yes. Let's go. I play in. About 3,000. Right. Eh. Aku dah. Dealer wins. Eh. Aku dah A juga apa? Dealer wins. Tak, aku kalah. What BS is this? Another round? Dia bilang aku punya hit is higher daripada aku punya. Aku punya, ha? Is aku sama ke? Time to send in your bets. I smell bullshit. All in all out. Terkejut kan? Let's begin. Never main. Cokumin. And now your bets. Putuh lah. Boleh. Mau play lah dia. Win for the dealer. Ni scam, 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 scam. Dealer win. Fuck man. Maybe a short break will change your luck. Gua. Olah olah gini lagi ya. Olah olah lagi ya. Tak apa, free money dari dah. Main 21. Tak lah, aku ada. Nice to have you back. 21. Aku ada 5,000. 21. Goodbye now. True, 21, 21. 21, 21. Save money, save money. Bodoh ni. All bets are closed. It's time to play. Gee. Dah ni gee. Time to send in your bets. Oh, 9-10G. Straight. That is. Kau menang, kau menang. Enjoy your winnings and thank you for playing. Would you like to go again? Jadi kau boleh total 14 lah. Okay, dah blackjack. Kau? Huh? Have a seat, yeah. Sir. Let's play. Aku nak kena. Let's get those bets in. Aku nak. Ready to win big. Mana Wan? Yeah. Tak. Tak. Ya, aku tengah pakai handphone shoot. Oh. Dia tengah calling nak chip in money. Nah. 5,000 eh. Olin aku 5,000 je sel. Nampak awan ni. Run kau rasa dulu tak dulu. Okay dah, okay dah. Yep. I see you. Kepala ITV. Siapa suka aku mesej dah. Mesti ni budak tau ni. Have a seat, sir. Let's play. Yeah, that's good. Bets are now closed. I see ya. We have a 6. 8. That's why you don't and go to 14. Casino, gang. 16. Got us a 15. A 6. 15. Care for another card? And that is how you bust, ladies and gentlemen. Another card? I guess it's the bus. The bus. I'm talking about bus. It don't be 18, eh. Tamo. The bus.
18-18. Aku menang. Oh, tak, dapat sama juga. Bets please. And don't bets. Pasti ada please. Nih. And a 10. That is 15. Got us a 15. Ooh, lucky 13. 13. Care for another card? Care for another card? Ooh, bust. Another card. Aku tak nak bust. It. And we have 21. Oh, ho, aku menang. Dah lah, aku tak main lah. If you're betting, get it down. Eh, kepi je tu nak. Oh, kau. Dia pakai coklat buat terus. Syuk kuri fire ni budak syuk. Apa yang syuk dapat kecil-kecil? Eh, tadi, Zack. Aku dah 20 eh. Kau stand je. One. Tak nak, tak nak, tak nak. Double down, double down. Stand je, stand. Ah, double down. Bus. Cuk dah shaking ya. Baru 4,000 saya in the back. Let's get those bets in. Aku datang masukkan ni ya. Aku masukkan masih. Pergi teramekak sedap eh. Oh. Ah butuh lah. Belajar. So. Tanah lah sial. Aku 18 eh. Saya. Bus. Alah. Ya, habis mas. Syuk stres. Syuk pergi fight ni budak. Bets please. Bets are now closed. Shut up. And a 10. That's an 8. Stolders, eh? And 13. Kiwa apa sih? And a 5. Aku 13 eh. Care for another card? Kau aku sama wei. Got an 18. Shuk pergi. Kau pergi fight ni budak. Here's 18. Care for another card? Kau sudah berdown saya di shuk. Another card. Aku bus. Oh, aku dah. Bus. 12. Bus. Bus. Dealer goes bust. Aku tak 2,000 dapat 6,000. Oh, if you're betting, get it down. Nice. And no more bets. That's why you don't go to the casino and bet, guys. We got a 7. Apa yang aku nak shoot sama eh? 14 here. Tahan. Lucky 13. Ha? And a 3. 11 eh? Kau boleh ni, double down. No, not you. So. Lalu. Got an 18. Care for another card. 18, stress. Kiwa, aku 13, Jack. Wah, fuck lah. And that's 17. Dah. It's your play. 10. And 20. Oh, 20. We have 11. Oh. You're best. Here's 20. Huh? Syuk stres eh. Itu let's get those bets in. Oh. Okay. Untuk korang eh. Bets are now closed. And we're at 11. Tak lah. Aduh. 10 got us a 15. 16. Aku dapat 16. Apa sih tu? Another card.
And 13. Huh? Ah, that's too much. Got a bunch. Care for another card? Shoot, shall we? Last. Play's yours. Thomas. Tengo. That's 17. I'm sorry, Thomas. That's bullshit. That's bullshit. Up to setengah aje. Last one. And no more bets. Good luck, folks. Got a 10 here. Oh, semua dapat tinggi ya. Ooh, lucky 13. Ada. Alhamdulillah. And 19. Ya, apa ya? Alhamdulillah sya. Another card. Bus. Aku apa? Aku tinan. Ke tu ini ya? It's your play. Tak ada. That is 15. Bus. Kan? Aku nak kena earn balik. Aku nak kena earn balik. Aku 57,000. Tung ah. Get it down. Oh, aku ikut sedikit eh. And a 10. And a 5. Eh? 5 eh? That's an 8. At 12 here. 12. And a 7. Apa dapat? Care for another card. Kita dah menombor semua kecil-kecil eh. At 12 here. Another card. 14 here. It. Aku nak kena double down lah. God has a 15. Care for another card. Apa yang akan aku nak keluarkan tu? Tak eh. Another card. And senang kau copy satu deck dulu. It. Here's 18. Okay. Care for another card. Okay, just nice. Care for another gun. Don't think about it too much. Play's yours. And 14. Pusi. Yes! Pusi tu. Max, aku pun max. Ni max aku. And kalau kalah ya, aku tak tahu macam kau. Sial lah, apa 13 sia? Oh, aku 19. Aku 19. 19 ke 20? Here's 20. Care for another card? Another card? Eh, give me 7 or 8 lah, 7 or 8 lah, please lah, please lah, please lah. 7. Hey, your mother, sayang. Bye. It's your play. And at 17. Yes, 90k. Woohoo, sedap dia. Mother, cibai. I go drink better lah, kanina. Keep pace. Oh, wow, wow, wow. Okay. Tetia. I want to die ah. Tetia. Fucking hell. That's 3. Got a 10 here. And 13. 13 eh. 13 shot aku. 13 memang macam sial. Sehit on me is actually. That is 15. And we're at the last. Okay ma. Thank you shoot. Okay macam sial. It, don't think about it too much. Play's yours. Double down the double. Oh shit. Tamo hit. Go hit, go hit. Tamo. 16 about 16. Tamo. Up to go. They go from bash. They go from bash. Don't think about it too much. Nah, aku 13 ni. Nah, belum lah. Ah, that's too much. Eesh. Guys, don't go to casino just aku to bet. Aku dari 90k tu. Aku dari 90k tu. And no more bets. Good luck, folks. And a 10. Aku left half 400 there, what do you mean? That's an 8. Hehehe. 14 here. Care for another card? Aku stand still.
Tak lah, aku 18, aku 18. Jembas. Burst, burst. Yes! Aku dah gain back. Aku gain back. Aku salah ada 60k, yes. Continue, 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 continue. Tapi aku tak sikit, aku tak 100k. Ni lah orang kaya-kaya ni semua. Sama, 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 sama. Orang belakang tu dekat tunggu. Non-stop tu. Aku dah 13 eh, 11. I'm addicted to Richards. Richards, you know? Ah, aku dah pula. I'm addicted to Richard. Tahu, tahu, tahu. Baru kat pasal 16. Eh, 16? Ah, boleh lah. Wish. Okay, max lah, max lah, max lah. Max lagi lah. Go be, go home lah. Bets, please. Yeah, boleh lah lah. Good luck, folks. Here's 18. Ooh, lucky 13. Lucky 13 kepala otak kau. Tak lah, aku nak nge-hit. Best. 17 eh. Guys, semua okay guys lah. Okay. Aku pergi tidur dulu. Apa-apa nak bagi aku ya guys ya? Bagi aku ya guys ya? Aku pergi tidur dulu guys ya? In! Korang okay ya? Aku jangan kau shoot. Aku jangan kau shoot. Beds are now closed. Got an 18. And we're at 11. I got my Fortnite lah. Another card. 14 here. Level 270. Nak main apa sih? Syaz, kau bagi sama dengan aku. Kau minum eh? Ya. Welcome to the club, man. Welcome to the club. Apa dengan kalau ni tidur kan tidur ya? Okay, ada bilik tu. Tidur, okay? Ada bilik kat situ, okay? Pelan-pelan jalan. Siapa tu tengah berbual tu? Siapa tu tengah berbual tu? Nari bukan aku pedih guys. Aku nak tidur dulu. Kau sorang lah. Bawa kereta red plate. Apa ni kereta? Aku dah. Tom Connors here. How can I help you, sir? Kau kerja. Kan ini. Kau nak buat aku punya kereta sekejap. Paitau lah. Aku nak tidur lah. Kau ada bilik ni. Nak tidur ni. Tak ada. Bankrupt juga. Aku tidur dulu. Aku tidur dulu sekejap kan. Sekejap aku nak buat aku punya. Aku 5 minit sekejap. Tak ada lah. Waduh, syukur dia tidur. Tidur dalam game. Tu lah. Habis tengah hari kerja Grab. Kerja Penta. Waduh, dah syuk. Big board. Shoot me, shoot. Oof, secondary B1. Dalam game ah. Ah, apa jadi guys? Apa jadi? Apa ni? Apa semua ni? Dah stres eh. Macam apa eh? Tak panggil eh. I had the worst food poisoning last night. Loh, aku buka lah semua ni. Dah 90k tau. Habis aku last food of all tu kalah. Aku burst ke last 270 lah. Okay. Tak anggap.
Okay. Tak tak ya, aku dah 4 million dah. 4.1. Sama lah, 4.1. Okay. Sama, aku ada 4.1 ni. Simpan. Aku ni. Simpan si dia. Aku tak boleh jual nak kena barang je. Kerap tak. Eh, kita kan nak kebis servis ya? Kalau nak servis ya? Ini tak. Ini pun kat strawberry lain kan. Oh, kau jual ni ya? Yang cocaine ni? Ke acid lab? Yeah. Ke acid lab? Acid. 2.5 lah. 2.5 ya? Okay, tak itu tu macam tak aku just buat kau curi kereta lah yang aku tu. Apa ya? Tu truck kan tu truck Peter lah. Oh, beza lah. Oh, polisi. Stop on 50 pieces. Stop on 50 pieces. Stop on 50 pieces. Four point seven baru curi kereta. Eh, dah curi. Ya. That's what they said lah. As of now is buat satu mission yang kau boleh redeem a car for like 10k. Aku kira TikTok. Aku kira TikTok. Yang itu kereta Porsche yang comment. Seorang boleh. Yang siapa-siapa ada salvage shot akan dapat lah. Yang Yusof Tayub punya tu eh? Yusof Tayub lah nama dia. 2.6 minimum starting. Take informer chips lah. Kau main chips kan? Ya, Kau chips kan? Ni, keluar montok lah. Shoot one. Keluar montok je. Eh? Ow! Lain Masyam dia ni. Masyam ni. Kau beli yang salvage main ni lah? Yang Yusuf Tayo lah? Kalau beli, ambil dekat strawberry punya tempat. So, it's more cheaper. Aku What's up, pal? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Oh, banyak we. So pergi mana? Maze Bank foreclosure eh? Ah, foreclosure, yes. Then? I feel like going to a movie. Salvage yard eh? Yes. Dekat Sandy Shore, is it? Ke... Oh, Palito Bay eh? Strawberry ya. Entah. 1.6 Jul. 1.6 ke 2 million? 1.62. Oh. Tu truck. Hey Quincy, it's me. Yeah, sorry. Itu bullshit lah actually. Oh, 50k dah lah. 50k
You just go to stay inside me. Aku beli sekarang 4 million. After all the upgrade then? Yeah. Kau beli kat mana? Strawberry ke apa? Beli Tobey lah. Strawberry is the location. Aku 4 million. Dah, aku dah beli dah. Allah. Oh, news travels fast, my friend. Almost. Yusof Tayyob dah call. Yusof Tayyob dah call. Gila tak ada. Mesti ada. Tak ada lah. Ada. Tapi auto tu ni dulu sikit. Habis dia kata, dia bilang, oh ini aku main duplicate dengan kereta. Dia bilang, Tak boleh. Alah, one per day lah. Alah. Tak one, it's 24 hours. Tapi kat sana nak kena buat setup kan. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Oh, no. I'll do my best. I'm okay. This guy wants me to use iFrank Sports website. Can't wait for our last concession. Spark up. I ain't even tripping. Can it will? Sure. Aku dah tinggal 57,000 je, Jack. Mah. Tak ada. Tak ada. Sure lah. Kena boom ni. Nak kena. Nak beli ni sure. Syah sure. Kerja taksi sure. Kau Syah Syakat. Tak main macam ni semua. Dia kaya. Even orang cakap. Orang cakap siapa beli sekarang yang memang bodoh tu Syakat. Not worth it eh. 8 million kau beli satu kereta dah habis. Ya, yeah, kasi aku buat yang garage sebenarnya ni. Yang apa, auto swap. Kau beli kat mana? Jual kereta, ha, biasa lah, ha, jual kereta. Oh, sure kau jual, kau beli yang kat beli tu, Bek eh? Alah, Bek, aku buat sampai 4 million lah. Strawberry apa tu? Bukan eh? Bukan strawberry lah. Strawberry 2 million, sial. Mana, 2.6 tu, patin. Betul. Hmm? Oh, kau bumbu eh? Yalah. Memang wall safe eh. Wall safe lah. Wall safe lah. Aku pun nak. Siap, main je lah. Aku pun nak kunci satu. Biasa lah. Kata all in all out, man. Nak out. Aku nak kunci satu juga tapi. Balik. Buat kerja lah. Kerja lah. Hasil balik. Mana kena stash house eh? Jauh pun stash house aku. Malas aku. Tak. Tak lah. Aku dulu ya. Tak ada kau. Syuk lah. Eh, korang boleh change appearance untuk karakter tak boleh kan? Tak boleh. Change appearance. Tak boleh. Untuk karakter tak boleh kan? Ada glitch lah tu, I mean. Rockstar. Huh? Oh, million tak banyak sih.
quoi. Ah, sekejap je. Apa yang satu je? Tak nak lah, waste time je, lambat je lirik dia hantar. Tu habis dia potong banyak pula tu, 7%. Tak payah. Yalah. Aku rasa hantar sendiri je, senang. Sama lah ni. $20,000 kalau aku tak accident. Jangan langgar aku. What? Kau sini kau. Kau sini kau. I'm coming soon. Wah, kau jangan perangai Wan, please Wan. Tunggu lah 4.1 million. Hey. Oh, yang masjid tu eh. 400. Tak nak lah, dia isu kasi aku apa pressure tu. Workout, kalau workout okey. Nampak kau tu manis gila sah. Aku sendiri cycle selita je aku minum air mineral. Kan. My new website covers all three of my careers. I'm in the bay. Tak nak. Kalau nak aku buat yang Vincent ni lah. Buat lagi lah Vincent ni. Oh ya ya ya, sorry lupa. Aku syuk je boleh anu lah. Lah. Oh, tak kau guna ada pasal. Kita nak gerak apa? Tak ada tu. Okay. Aku pernah 50 million so sampai tak kena tak pernah kena ban tu. So. Time PS3. Cari yang baru. Okay. Cari yang baru. Takut dia kena cepat pack dia satu. Nak kena ah. Kau malas. Masalah tose lah bilang dia. Kau malas. Tak, kau ada mau naik syatai kau E to 5 tau. Kau E to 5 hari-hari tau. Tak boleh, kau just boleh. Kena bayar je. Ha, kau kena bayar extra. Arena. Beli je. Baru berapa je. Dah berapa je. Ya, aku on the way sana. Yep, on beli way. Je lah. Alah. Yalah. Baru berapa je. Dah berapa je. Aku lepas ni aku nak main Fortnite. Aku nak keren aku main level. Ada tu. Bawah. Alah. Tertengkang ke? Tak tahu. Aku tak tahu. Sekejap. Kau bawa pun tu. Tak kena tu.
Kau sampai chat ni. Eh, kacau. Tak ada. Coming. Aku duit kacau kau. Ho ho ho. Hoi. Tak kau siapa nak beli submarine. Mana dia ni? Jadi yat dia. Hai. Merah. Merah lah. Ikut lampu bawah. Hehehe. Free. Tak ada, aku main drift dengan aku lah, naik mountain dulu lah. Otak kau, kau yang buat kereta aku terbalik. Di dalam, di dalam. Nak pergi salvage ya. Yeah. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Ini kita dah tali upgrade. It's on the way. Terus, tahu-tahu next month ajak lagi main. Jumpa aku kat highway lah. Belum apa? Dah aku main. Tadi aku bayar $20 for one day. Merah ke kuning lah? Tak ada. Oh, apa ni nak kena ambil kereta? Haa, perlu tobe. Kita kira, polis kita. Apa eh? Kasih aku hilangkan polis sekejap. Tak, ni ada macam online. Hey, how can I? Okay, call me back once you decide. Hey, how can I help you? Merah dia sat. Aku dah dapat aku ambil. Aku ambil lampu merah. Okay, like. Pump.
Apa, Mat? Aku baru kat kasino, Mat. Kereta ni yang aku ambil with family kereta ni bawa 80 miles per hour. Haa, tidur dulu lah. Dia masih cranky ya. Mat, dengan 97K je, Mat. Ada ke? Tak tahu lah. Ini deposit. Tak ada lah. Kamu dah tak ada. Gajuk. Tak ada lah. Bulan puasa tak bagus. Dah lepas buka, Mat. Tapi dah hantar. Kau dekat sini tau. Pantang saya. Aku di arcade pun end up aku tak buat apa-apa tu. Wow, Diamond Casino. Aku beli tau. Cukup dari otak kau. Aku tak boleh je. Otak tu. Oh, jap. Aku baru hantar ni. Kain lah. Kokain lah. Sekejap, aku share screen kalau korang nak tengok. Hi, hi. Hello. Guess what? I got a bruise on my right leg. Oh, Yusuf, eh? What the fuck? Yusuf, baby, are you okay? I am fine. Fine. Look, look. Everything's perfect. Actually, fully intentional. Who's your friend? Oh, it's much more than a friend. It's a business associate. Ya Allah. Now, could
you send Jamal down here, please? Jamal, honey, your cousin wants you downstairs. No. Haram, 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 Ramadan. Let me haram, Ramadan, Ramadan. All this, Allah, he's a good chat for real. He's a popping, pop, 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 pop. Ni Yusuf Amir dari GTA 4 tau tak salah aku. Aku the world has changed, my friend. You have to be careful what you say now. Not so long ago, it was all the strippers, the fast cars, the coke. Now, it's the strippers, the fast cars, the coke. But no jokes. Though not a problem for you, huh? Oh. Is you keep your mouth shut. It's very wise. It's very wise indeed. Let me tell you, it's no wonder I keep hearing about someone with Los Santos in the palm of their hand. No, I say to myself, self, this is someone you should be in the business with. Ah, yes, the world may change, but man's best friend? No, not dogs. Cars. This is why I collect them. Yalla, you know how it is. But as with all collectors, my taste runs to be unique, yes? Cars with a provenance, a history, something no one else has. And to acquire these, I must often use unorthodox channels like you. Jamal! Put your pants back on and come down here! My apologies. You see, wallahi, my cousin is young. You may not believe this, but I too was once a party boy. Yes. But to be caught with your pants off in the business meeting, can you believe it? Unthinkable. Wallahi, Jamal has a lot to learn from us. Sorry, cuz. My bad. I got you. Jamal, this is embarrassing. What was the first thing I told you about working with your new boss? You said, remember, they have iced a lot of people and often for no reason at all. Okay, good. And the other first thing? It's very bad manners to do najasa in your boss's chop shop. Understand? Sorry. Okay, whoa. But cuz, real talk. I mean, you invited the... Enough! For this kind of thing, you have the apartment my papa bought you. Now come, make a good impression. I want you to take this man under your wing. For too long, his life has been an orgy of drugs and orgies down here in Los Santos. In his focus, in his discipline, an apprenticeship, someone to look up to. So I give him to you for free. Jamal, explain the system. Okay, you got it, cuz. Boring. So, my cousin Yusuf here keeps a list of all the cars he wants. Now it's my job to stay on top of it and look into how we can get them. So, if I find a way, then I will add it to your list here on the computer. And if you pick one, then all the planning we do, we keep on the DL on the wall here. Show them the light. But it is a tiny window. I guess it's foolproof, yes. Right. I'll look after all the research and planning. Where the car is, what approach we use, what kit you need. All you have to do is pull the trigger. If something goes wrong, you can always blame him. Ha! Now, I must get to my plane. Jamal, get those girls in the car. I need to get to the airport. Ah, yes. Now you listen. Girls. Aku rasa Rockstar punya server ada down lah. I will pay you a very fair price. Very fair. Kau tak boleh tukar tayar. Break it down into parts for some quick cash. Or keep it for yourself. Whatever you want. You just promise to send me a little present now and then. And I will be happy. Letak kau. Okay, my friend. So, friends I have known for a long time. Are we ready? Jamal, you are driving. Hadn't I better stay here with the new boss and show him the computer stuff? Yes, of course. Baby, you wanna drive? Hell yeah! Jamal, put the song on. Come on, cuz, that song is choogy as fuck, no cap. Why don't you let me hook you up with something fire, huh? What's choogy? Jamal, what the fuck do you know? That song is a classic. Put it on. We're rolling, baby. You know this one? Yeah. Before your time, perhaps. We have a beautiful future, you and I. Some G shit going on. Spam. I look forward to you being in touch. Peace out. Let's go. Oh, you should check out the computer stuff. It's all set up for you. Super sweet, bro. Oh, I mean, boss. Dah, aku dah tengah tengok ni. All right, so check it out.
Right here on the screen, you got three cars to choose from. I got a few angles I play when I'm looking for these things. I try to make sure they've got something special about them. You know, cool previous owner, used in a movie. You know, the kind of thing that makes it unique. And makes Yusuf want to pay top dollar. Once you pick one, we'll come up with a plan. You do your thing, boom, boom, you bring it back here to HQ. Then it's up to you. Sell it to Yusuf, break it down for parts. Hey, maybe every now and then you'll just keep it, right? We just pay to change the VIN and make it legit. Now, setting up properties ain't cheap, but I guess you already know that, right? Well, anyway, the first one's on me. See, I want our partnership starting out with good vibes only, hey! And by partnership, I mean you're completely in charge at all times, and please don't kill me. All right, no time like the present. Let's pick one and get started. Okay, slick car, bro. Now here's how we're gonna score it. Get ready. You know Tony McTony? Yeah, that Tony McTony, the tech billionaire. Yeah, well, he's a total douchebag. He's always showing up at my parties and stealing the spotlight and the girls and everything. Total dick, bro. Yusuf has way more money than him, too. Anyway, he's a massive car collector, and he thinks he's so cool because he moves his favorite cars around in a private submarine. I could do that over the top shit, too, you know? I just didn't think of it first. But this car, this is his pride and joy. He won it at the LS car meet. Major underground cred, bro. We steal this, Yusuf's gonna love it, and it's a major fuck you. But like I said, it's on a submarine. We need to learn everything we can about it before we can try getting on there. So let's do some research. Yusuf Isha. Oh, satu orang je. It's a one man thing ah. Is it? Oh man, I'm so glad we're gonna fuck over. Fuck you lah, shut up lah, fuck. Oh. Dalam session, dalam session korang lah. Oh, sorry, sorry. Tak nampak, tak nampak. Dia kat scene lah tu. Ya, tak ada kat sini lah. Tak, aku dengan korang, aku kan kau picit down habis ada tiga. Tak bisa share. Tak ada, dua orang. Haa, ya. Tak, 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 nanti aku try invite korang dalam ni. Untuk second part. Oh, ada glitch. Glitch. Tak tahu dulu. Dia ambil pergi doktor nak pergi somewhere. Hehehe. Nak istirahat dengan Charles. Double tap PS button. Kena aku end share screen ni. Alah. Oh, this one is YouTube. Kat sana. Sienta.
Oh, aku just parachute ni, kau boleh pergi kau punya. Tu lah. Oh, terpajar lagi sedap. Tak nak. That's what the guard say, who is ready. Oh, tak mahu dulu. Kau nampak aku mati? Tak. Tolong pergi ke sini. Oh, tak aku. Yang mana tu? Pakai, pakai shoot. Eh, selalu tak pasal Ashraf punya cerita tu. Ha? Ha, yang Ashraf yang SSR. Sekejap. Sebelum tu aku enlighten.